Hai, selamat datang ke studio di mana aku bincangkan benda-benda yang hot dengan expertise aku dalam bidang graphic design, branding dan juga marketing selama 8 tahun. So hari ni topik yang aku ada iaitu prinsip-prinsip design. So kenapa korang kena belajar prinsip-prinsip design ni sebelum jadi graphic designer ni? Sebenarnya dia macam lebih kurang macam more like a guide. So contohnya kita bagi macam ni, selalu aku cuba bandingkan graphic designer ni dengan chef. So kenapa aku cakap macam tu? So dengan chef ni of course semua chef boleh masak, tapi tak semua chef boleh masak sedap. So sama juga dengan graphic designer. Tak semestinya semua graphic designer yang reti guna software dia ni reti design dan power in design. So ini adalah cara-cara macam mana nak polish korang punya skill and then macam mana nak design lagi better. So dia ada prinsip-prinsip design dia, and then of course ini based on aku punya expertise dan aku juga punya experience dan aku punya research. So mungkin orang lain berbeza sikit, and then cara dia macam ni, cara dia macam ni, tapi cara aku macam ni. So kalau korang nak tahu lagi, jom. Okay, before kita start lah cerita pasal semua all this design principle. Okay, dia actually ada banyak jenis design principle yang korang sepatutnya tahulah. Tapi cara aku simplifikan banyak benda yang memang korang akan praktikkan masa korang masuk kerja atau korang dah start buat design nanti. So kebanyakan universiti ke korang pergi mana-mana lecture ke, diorang akan cakap mostly pasal teori tapi diorang tak betul on hand pasal practical. So dekat sini aku akan ceritakan satu persatu. So okay, yang first, okay, untuk aku white space, negative space dengan balance ni kita boleh jadikan satu group lah. So kebanyakan orang dia akan cuba macam dissect atau buat satu persatu. Okay, white space ni apa, negative space ni apa, balance ni apa. Tapi bila aku dah kerja kan, aku rasa semua benda ni actually benda yang sama. So okay, so jom aku tunjuk 3 contoh yang aku dah buat kat sini. So aku labelkan sebagai A, B dengan C. Okay, dekat sini korang boleh nampak actually tujuan white space, negative space ni adalah satu, senang nak tunjuk main point dia dekat mana. So dari sini korang boleh nampak, okay, font tu kalau color hitam belakang background putih, korang boleh nampak okay, itu dia punya main point kat tengah. Tak pun terbalik, background dia hitam, teks dia putih pun sama juga. Kalau dia half pun dia sama juga. So dia nak tunjuk main point. And then keduanya senang untuk mata nak detect yang mana satu main point dia. Dari situ korang boleh nampak okay, itu main point dia. Okay. And then yang ketiga actually dia untuk prevent daripada messy. So daripada dia banyak-banyak messy apa semua ni, korang boleh nampak okay, dia dekat tengah-tengah tu je senang. And then kita nak cakap daripada segi messy ni, okay, aku akan tunjukkan lagi satu lagi contoh, okay, iaitu contoh A dengan B juga. Okay, dari sini korang boleh nampak tujuan white space, balance, negative space semua ni adalah tujuan dia adalah breathing space. So breathing space ni dalam bahasa Melayu ni bernafas. So korang baca teks tu, korang boleh bernafas ke tak? Senang tak untuk mata tu nampak teks-teks tu? Okay, so contoh A dengan B, korang boleh tengok mana satu yang lagi senang. Okay, so bila buat macam ni, senang untuk mata tu baca dan senang untuk user baca. Dan kita boleh nampak di situ, okay, senang baca ke tak? So untuk hierarchy dengan focal point ni actually aku tunjukkan contoh lah, senang lagi untuk aku nak elaborate. So ini adalah poster design untuk Heinz punya tomato puree. So dari sini okay, hierarchy dengan focus point dia, okay, hierarchy ni kira macam dia punya main point dia nak letak kat mana. So bila korang tengok poster ni, first thing yang korang akan notice is actually of course tin potato pula, tin tomato tu kan. Sebab tu dia size paling besar dan dia ambil banyak space di tengah-tengah design tu. Kira macam daripada 80% daripada design dekat poster ni dia conquer. So meaning tin potato lagi, tin tomato ni yang dia ambil macam the most space dekat tengah ni. And then korang boleh nampak logo ataupun dia punya title dekat atas kan, grown not made ni semua kecil. So meaning dia punya focal point is not about the text ataupun dia punya logo. Meaning dia nak fokuskan kepada produk dia, iaitu tengah-tengah yang tin tu. So dalam design ni untuk aku, dia punya placement, dia punya composition is very very nice lah. Dia nak cakap okay, yang korang tak payah nak tengok benda lain, korang just tengok produk kat tengah tu je. Sebab tu korang boleh nampak why potato lagi, why tomato yang kecil-kecil tu kan, yang memang actual tomato tu dia kecil daripada tin tu. Kenapa dia besarkan oversize tin tu? Sepatutnya tin kecil je kan, like macam lebih kurang sama size dengan tomato kan. Tapi kenapa dia nak besarkan tin tu lebih daripada tomato tu? Sebab dia nak fokuskan kepada produk tu. Sebab itu tujuan dia, focal point dekat situ. So hierarchy dia yang paling tinggi iaitu first kali iaitu tin tu,
Kedua, ketiga ni aku boleh katakan mungkin dia punya teks ataupun dia punya logo. Sebab tak berapa macam main sangat dekat situ. So main dia dekat tin tomato ni. Okay, berdasarkan tin tomato tu actually focal point ni atau hierarchy dia boleh bertukar tau, daripada tin ni jadi main, dia boleh tukar jadi teks jadi main. So contohnya okay, macam ni. Okay, dengan kita besarkan size font tu, dia telah ambil space yang lebih kurang sama besar dengan tin tu. So dia buat mata kita fokus kepada yang teks tu, iaitu grown not made. So korang boleh nampak kan, dari situ dia dah kacau dia punya macam hierarchy ataupun dia punya focal point. So sekarang ni mata kita akan fokus kepada teks tu dulu, and then kedua baru dekat produk tu. So untuk aku, size juga memainkan peranan penting dalam design lah. So that's why kalau korang tengok design yang first tu, dia kecilkan size font tu, tapi dia fokuskan dekat tin tu je. Okay, so itu kita cakap dari segi size. Actually color pun main peranan yang penting. Okay, kita buang yang ni, jom aku tunjuk okay, sampel yang ni. Okay, dari sini korang boleh nampak memang focal point atau focus point dia terus dekat tin tu dengan dia punya teks. Sebab apa? Color kelilingnya dah tak ada. Okay, semua dah jadi black and white, and then color tin tu saja yang fokus kat sini, yang membuatkan mata korang terus fokus ke tin tu dengan dia punya teks. So actually color, size, composition semua penting dalam design. So ini adalah sampel-sampel yang aku boleh tunjukkan dekat korang. Okay, font selection. Okay, font selection ni actually dia tak ada dalam prinsip design. Kalau korang baca through buku, baca by lecturer, memang by the book lah. Ini memang aku punya sendiri prinsip design, iaitu font selection. So kenapa aku buat macam ni? Okay, jom aku tunjuk contoh. Okay, dari A, B, C, korang boleh nampak kan dia punya logo tu, yang mana logo pula, dia punya font tu mana yang lagi macam masuk dengan dia punya design. So korang boleh tengok dekat sini, font selection is very important. Korang tak boleh simply tiba je letak font apa-apa dan korang expect okay, design tu akan cantik, even though dia punya gambar tu dah cantik. Korang jangan nak macam okay, aku letak font apa pun mesti dah cantik tu. So tak semestinya macam tu. So korang kena faham dari segi brand image dia. Okay, dia company Heinz, so dia very proper, and then daripada dia punya font selection pun kena proper. So kita tak boleh buat simply like suka hati. So that's why untuk aku option A yang paling cantik daripada option yang lain-lain lah. Sebab dia tak, macam mana dia tak masuk dengan brand Heinz ni. Okay, dari segi repetition ni ataupun kita panggilkan team lah kan. Okay, untuk aku dia macam ni. So repetition atau team ni adalah sangat-sangat important masa early stage, masa awal korang nak buat branding. So kenapa aku cakap macam tu? Contohnya kita ambil sampel macam Coca-Cola. So Coca-Cola dia sentiasa gunakan font yang sama, color yang sama, dan design shape ke apa atau botol dia semua design yang lebih kurang sama. Dia tak pernah berubah shape tu. So that's what we call it repetition. So meaning every time dia buatkan logo ataupun dia buatkan poster baru ataupun apa-apalah dia produce advertising ke apa, color ataupun dia punya font tu sentiasa yang sama. So dia takkan break. So that's what we call it early stage on branding lah. So meaning dia takkan berubah. So kenapa? So bila untuk user tengok atau customer tengok, dia macam mental awareness yang okay, kalau merah and then drinks, kalau benda ni dia represent Coca-Cola. So that's why dia tak pernah berubah. Sama jugalah dengan Pepsi. Pepsi guna biru dengan merah, so dia pun takkan break dari situ. So repetition untuk color, font, shape dia sentiasa yang sama. Okay, rule of third ni actually aku dapat daripada aku belajar study fotografi dulu, dan aku just apply dalam design bila aku dah bekerja ni, sebab aku rasa dia very beneficial lah untuk korang belajar. Okay, so rule of third ni actually dia macam ni. Dia garisan ni, dekat tengah garisan atau garisan yang dia terkena tu korang buat bulat. Okay, so kita ambil satu gambar ni, kita letak gambar ni, lepas tu kita letak grid ni. Okay, kita panggil grid lah, kita panggil grid rule of third ni. So dia punya ideologi is kalau korang nak buat gambar tu macam more nice atau macam design tu more centered atau more nice, korang kena ada kat dalam kotak tu ataupun korang kena hit dia punya macam bulat tu. Aku tak tahu nak cakap apa. Dia punya intersection, korang kena hit intersection tu. So contohnya kalau kita tak nak hit intersection tu pun boleh, tak ada masalah. So meaning korang tengok okay, model tu duduk kat tengah-tengah antara kotak tu, meaning dia punya alignment dah cantik. So spacing dia nice, kiri kanan atas semua nice. So kalau kita translatekan gambar ni kepada design, so dia akan jadi macam ni. Korang nampak kan, dia just nice dekat tengah dengan color apa semua, so dia just nice. So ini dari segi rule of third kalau dia dekat tengah. Okay, so kalau kita ubah dia
biar dia meet antara intersection sebelah kanan pula macam mana. Okay, so kita meetkan dia dekat sebelah kanan ni, and then kita ubah kepada design. Okay, dia jadi macam ni. So both design make sense actually. So dia macam rule yang aku gunakan bila aku buat design. So aku sentiasa gunakan ni supaya aku faham, okay, dari segi spacing, dari segi alignment, font selection. So semua ni untuk aku penting lah. So akhir kata untuk aku ni actually banyak prinsip design yang korang boleh belajar by the book ni, by korang punya lecturer ke, by YouTuber mana-mana ke. Dia orang banyak cerita pasal teori, tapi dia orang tak betul-betul praktikkan. Dia orang tak tunjuk macam mana kalau korang praktikkan ni jadi macam mana. So korang tak boleh nak macam mana imagine macam mana aku nak gunakan benda ni dalam design, sedangkan dia orang tak tunjuk. So dekat sini aku tunjukkan semua benda. Hopefully korang boleh faham lah. So setakat tu je lah prinsip-prinsip design yang aku boleh bagi tahu dekat korang, yang aku juga guna pakai masa aku kerja. Dan hopefully korang boleh faham lah cara aku explain tu. Mungkin agak susah ke, mungkin ada sampat korang tak faham ke, korang boleh je komen dekat bawah dan aku akan cuba jawab semua pertanyaan korang. And then kalau korang ada any question ke, inquiry ke, atau korang nak recommend aku buat video lain ke, buat apa-apa topik ke, korang boleh je DM aku dekat aku punya IG. Tak pun korang boleh je komen dekat bawah. IG dengan YouTube pun dua-dua aku reply. So jangan risau. So anyway, thank you for you guys seeing this video. See you guys soon. Bye.